tak jauh dia jauh. Boleh ke depannya lagi tak? Rasha bagi kit. Bagi. Okey. Tu snare. Kit ni snare je lain tak boleh besar. Snare dah. Snare dah. Bass, bass, bass. Go, go, go. Okey, dia punya sekarang ni dalam telinga aku ni, dia punya tone dah, dah jadi tang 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 tang. Betul Zal. Go kan sikit. Bass dia. Okay, okay, okay. Kita try, eh? Kita try, eh? Buka, buka. Lagi? Kosong. Lagi? Buka, buka lagi. Dah lah, kosong. Lagi buka. Lagi? Lagi? Haa, ah, betul. Okay, dia punya... Okay, sekarang ni dia punya gain dengan drive bagi 70-70. Okay. Wow, okay. Okay, okay, okay. Nak buang ke delay dia? Apa tu? Delay sikit nak je. Apa tu? Delay. Ini tu tak apa, tu tak awak buat sendiri nanti. Level dulu, level. Turun sikit level. Dah. Okay, sekarang ni awak punya ni gain tu kena tambah lagi ke? Dia lah chip, dia lah semuanya. Orang admin page. Itulah. Semualah tukang admin chip semualah. Orang penting. Production. Kan? Jangan lari tau. Jangan lari tau, Rul. Kita sayang you tau, Rul. Ini dia yang tahu buat. Kalau tahu perform ni tak duduk sini dah. Jangan bagi dia tak ada perform kan. Alright, chip. Hai, hai, chip. Jan? Saya sayang tau. Apa ni? Dia baca mesej tu saya. Tak buka lah. Saya lah. Nak buat tu je. Admin. Saya buat jenis tu. Sebab nak buat tu je. Mengaruh dalam semi mesej. Kau banyak kerja lain lah nak baca. Gerak. Tak boleh nak baca tu kan. Sekarang, aku banyak lagi. Dia makan lah. Makan lah. Kemudian dulu. Ini macam mana?